Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada semua sahabat trader. Hari ini saya ingin bagi video mapping untuk Nasdaq bagi esok apabila market dibuka. Jika anda lihat ataupun anda rujuk kepada video saya, video pembelajaran kita pada hari Khamis yang lepas, saya ada memaklumkan bahawa terjadinya pattern Quasimodo di Nasdaq. Tengok pada time frame H4. Okay. Tengok pada time frame H4. Yang saya tandakan ini adalah QM level. Kita marking dulu di sini sebagai high, low, higher high, kemudian dia menjadi low low. Okay. Kemudian price telah pun naik ke atas dan test di QM level ini, kemudian membuat penurunan sehingga ke bawah sini lah. Membuat penurunan dan naik semula, turun, naik, test lagi sekali di sini dan turun. Dan kemudian pada minggu lepas kita tengok price mula naik semula dan dah pun sampai ke level ini. Cuma tinggal beberapa pip saja untuk sampai ke level yang atas ni lah, yang saya tandakan dengan horizontal line pada level 16457.48. Okey, kita lihat semula pada chart. Kita dah tandakan QM level di sini. Namun begitu, saya nampak ada beberapa perkara yang berkemungkinan berlakunya manipulation ataupun berlakunya pick up, di mana di sini jika anda lihat di sini price dah cuba beberapa kali dan di atas level di resistance yang saya tanda atas ni dah menjadi significant resistance, di mana di sini R1, R2 dan R3. Kalau kita tengok di level bawah pun terdapatnya satu lagi resisten yang menghampiri dengan resisten yang atas ni. Jadi apa yang saya jangkakan kemungkinan yang boleh berlaku untuk esok, sekiranya price break resisten di atas ini, mana price nak pergi, kita kena jangkakan price berkemungkinan besar akan bereaksi di sini, okey, di level itu. Jadi kita tandakan satu menggunakan horizontal line di sini dulu, kita tandakan, dan kemudian kalau boleh kita letakkan satu kotak lah, senang, lebih mudah. Kita letakkan satu kotak di sini untuk kita lihat apa yang ada di dalam area ni. Di dalam area ni kita lihat dulu apa yang ada, untuk kita pastikan sekiranya price breakout resisten yang berada di atas ini, kita lihat apa tindak balas yang berkemungkinan berlaku. Kita kena buka time frame kecil dan lihat di dalam sini. Kalau anda lihat di H1, di M30, semak satu-satu, M30, M15. Apa yang berkemungkinan yang anda akan nampak? Okey, kita kembali kepada H1. Di dalam ini kalau kita tengok berlakunya adanya QM. Kalau anda lihat sini high, low, higher high, low low. So di dalam setup ini ada QM lah, ada chart pattern Quasimodo. Jadi biasanya kita akan tandakan level di sini. Ini adalah level QM level dia. QM level dia kita tandakan adalah di berdasarkan line yang ini. Okey. Namun begitu, kita perlu marking dia sebagai zone bagi membolehkan kita membuat perancangan. Kita tengok pula di time frame M30 apa yang ada di dalam ni, apa yang ada sama level dengan ini.
adalah kalau kita tengok terdapatnya banyaknya kita panggil candlestick doji, candlestick kecil-kecil ni dan banyaknya candlestick kecil-kecil ni menunjukkan di sini adanya base. Di sini adanya base. Okey, kita lihat lagi kepada time frame yang lebih kecil. M5 mana pula ni? Okey, time frame yang lebih kecil pun kita nampak pada bukan M5, M15, M15. So kita boleh lihat boleh kita jadikan area sini sebagai satu zone di mana kita boleh menandakan dia sebagai zone bagi kita membuat keputusan untuk membuat jangkaan untuk trade besok. Okey, ini adalah zone yang kita boleh tanda. Okey, ini zone yang kita boleh marking untuk esok. Zone yang kita boleh marking untuk esok. Dan kita kena tunggu price action. Yang pertama sekali kita lihat di sini kita lihat beberapa tempat yang kita boleh lihat. Yang pertama sekali di sini lah. Kita lihat di sini di area ni atas sekali ni juga kita boleh tandakan dia sebagai satu zone di mana kita perlu melihat dulu sama ada price berjaya breakout ataupun tidak. Untuk lebih selamat tak perlu letakkan pending order, cuma tunggu dan lihat apa price nak buat dulu. Jangan tergesa-gesa untuk mencari entry, untuk meletak pending order di dalam zone ini. Kita nak tengok dulu sama ada dia breakout ataupun tidak. Okey. Sekiranya tak breakout, dia dah cerita lain. Maksudnya kita dah kena plan lain. Okey, ini adalah area-area yang kita perlu perhatikan untuk esok. Area-area yang kita perlu perhatikan apabila market open esok. Kalau kita tengok di sini, di mana stop loss yang kita boleh buat di zone ini. Kalau kita entry, sekiranya price breakout, okey, saya ulang sekiranya price breakout zone ini dan naik ke atas, kita boleh standby sell di atas ini dengan meletakkan stop loss pada level pada atas zone. Jangan terlalu jauh sangat stop loss. Kerana apa? Kita tak mampu nak tampung kerugian ataupun kehilangan modal yang kita akan sekiranya plan yang kita buat ni tak jadi. So stop loss lebih kurang di situ. Kalau kita lihat lebih kurang dalam besar ni, lebih besar. Kita lihat lebih ini pun dah kira besar dah. Okey, ini dah kira besar, tapi boleh dah. Okey dah. So bila price breakout di area ni, kita tunggu di atas dengan stop loss di atas. Di sini sekiranya price tidak berjaya break, kita boleh cari sell di sini lah. Kalau price tak berjaya break, kita boleh cari sell di area ni. Bila price turun semula ke bawah. Okey, itu adalah untuk Nasdaq yang kita boleh tengok mana tempat yang kita boleh
tanda kita boleh standby untuk cari posisi bagi trade untuk esok. Lain-lain untuk Nasdaq, saya rasa plan yang ada setakat ini itu, sebab price pun dah berada di area resistance, maka fokus kita adalah sell dululah. Dan sekiranya price breakout turun ke bawah nanti, price tak breakout dan turun ke bawah, barulah kita boleh fokus untuk cari buy. Itu saja untuk Nasdaq. Kita tengok pula nanti Dow Jones dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.